Syahira ke? Ya, saya. Kenapa ya? Saya daripada syarikat xyz.com. Saya nak maklumkan yang puan telah memenangi hadiah wang tunai sebanyak RM25,000. Puan ada buat pembelian di kedai kami dan nama puan telah dipilih sebagai pemenang yang bertuah. Oh, iya ke? Banyak tu. Alhamdulillah. Okey puan, boleh saya dapatkan nombor akaun bank puan untuk kami serahkan wang tunai ini? Okey, kejap ya. Okey, ini nombor akaun saya ya. 1220-1448-1662 1552, okey? Dapat? Okey puan, kami ada hantar TNC code untuk pengesahan. Boleh puan bacakan? Kejap ya, saya tengok kod. Ini kodnya ya, 112886. Okey puan, terima kasih. Kejap lagi kami akan transfer wang ini kepada akaun puan ya. Alhamdulillah, terima kasih banyak ya Encik. Okey, baik. Mudah sangat. Ya Allah, tak sangka dalam tu banyak gila duit I yang I menabung selama ini sama I bekerja semua. Banyak gila, I tak sangka I boleh save sampai banyak macam tu sekarang.